Baba, you cool, Baba. Nana, yeah, you better take it. What is money? You cool, Baba. You cool. Tanah katil sana. Aku kawal walau ini. Mana ya? Alat terbu. Mana? Lalu lalu pada. Net. Nah, mana kalau mana tu sejalan urut bawa ni bawa. Tak. Pawat tu ya. Awak ikut tak apa pare. Pare. Eh, yang kalian duduk jauh jauh macam mana? Mana kerja sini? Di kara bawa. Eh, je je, ayak tu. Why? Saya itu cuma ekstra. Dah dalam pandu. Umur sih, hek. Kalau mau pakai yang ni ke? Berhala wah ni mas. Baru korang dah rasa. Mas dah dalam pandu. Ini kambing lah. Adik kau, adik kau. Hek. Itu alam laut. Baba, you cool, Baba. Nana, yeah, you better take it. What is money? You cool, Baba. You cool. Tanah katil sana. Aku kawal walau ini. Mana ya? Alat terbu. Mana kau kena? Hey. Gracias.